Menteri Kesihatan Sukan Malaysia buat kali pertama kesan dua kes BA5 dan BA2121 yang merupakan subvarian Omicron. Menurut Khairi Jamaluddin, kedua-dua varian telah dikategorikan Pertubuhan Kesihatan Sedunia sebagai varian di bawah pemerhatian. Lembaga Urus Air Selangor luas kesan insiden pencemaran bau seakan diesel sehingga 3 ton di stesen pemantau sungai Stesen 3 Bangi pada Khamis yang berisiko menyebabkan 3 loji rawatan air dihentikan operasi. Susulan itu, luas aktifkan siasatan ke beberapa lokasi bagi mengenal pasti punca pencemaran tersebut. Persatuan Ejen Pelancongan dan Pengembaraan Malaysia mata jangka jumlah ketibaan pelancong asing ke Malaysia mencecah 5 juta menjelang akhir tahun ini. Laporan penuh di saluran 501 dan astroawani.com.